Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, kita jumpa lagi dalam kelas fizik kita. Okay, sorry ya, saya terpaksa gunakan elemen YouTube. Okay, kita mulakan kelas kita dengan ini. Okay. Kelas online, kelas YouTube ni tak lama. Dalam lingkungan 30 minit je. Okey, kenapa? Sebab saya perlukan penerangan. Okey. Sebab bila saya tengok, okey, saya tengok komplit pada komplit semalam, saya bagi video. Saya bagi video, fahamkan sendiri dekat situ. Kebanyakannya memang tak faham. So, sebab itu saya kena ajar dulu. Okey, saya kena ajar sikit. Okey. So, kita terus mula. Okay, tengok buku teks muka surat 79. Okay, macam biasa eh. Sila komen nama di ruangan live chat. Okay, komen nama di ruangan live chat. Komen nama. Okey, sebelum kita exam, okey, kita dah belajar tentang hukum kegravitian semester Newton. Okey, kita dah belajar dah tajuk tu. Kita dah belajar sikit dah. Okey, kita dah belajar apa benda tu hukum graviti semester Newton ataupun daya graviti, apa tu daya graviti. Kita dah tengok dah kat buku teks. Okey, daya graviti bertindak antara dua jasad. Dia mesti ada dua jasad. Tak boleh satu jasad. Mesti ada dua jasad. Okey. So kalau macam dalam gambar ni awak boleh tengok mesti ada dua. Matahari pergi bumi ataupun bumi pergi bulan. Ataupun bulan pergi matahari. Okay, maksudnya dekat setiap. Okay, maksudnya daripada matahari pergi ke bumi. Daya graviti. Ada daya graviti. Okay, bumi ke bulan pun ada daya graviti. Okay, dan bulan pergi matahari pun ada daya graviti. Okay, ha, itu. Dan dia mesti ada dua jasad. Tak boleh satu jasad, dia mesti ada dua jasad. Okay. Lepas tu kita dah belajar juga. Okay, Isaac Newton dah bagi dah formula. Okay, formula ni kita dah belajar. Okay, formula ni kita dah belajar. Okay, formula F sama dengan G M1 M2 per R2. Okay, G M1 R2, sorry, M1 M2 per R2. Okay, sebelum saya terlupa. Okay, bagi sesiapa yang nak join saya di konti, nak tanya soalan direct, boleh tekan boleh tekan link yang saya bagi dekat live chat tu. Okay, ha, boleh tekan. Okay, tekan link tu kalau nak tanya saya direct. Sebab tajuk ni dia pendek tau. Dia pendek tapi pemahaman dia agak mendalam. Sebab macam saya bagi tahu, ini adalah syllabus form 6 ataupun syllabus matrik. Jadi memang agak susah sikit lah. Susah sikit je, tapi kalau usaha lebih boleh. Tak ada masalah. Semua subjek boleh. Asalkan awak usaha lebih. Okay. Kita tengok balik. Okey, F sama dengan G M1 M2 per R2. Okey, lepas tu hukum kegravitian semester Newton menyatakan bahawa daya graviti antara dua jasad. Okey, dia mesti dua jasad eh. Tak boleh satu jasad. Mesti jasad A pergi jasad B. Okey, jasad A, contoh jasad A bumi. Okey, bumi pergi ke bulan. Okey, dia mesti dua jasad. So, apa hukum kegravitian semester Newton tu bagi tahu?
dia bagi tahu, okay, dia bagi tahu berkadar terus. Hukum dari graviti adalah berkadar terus dengan hasil darab jisim kedua-dua jasad. Okay, kalau contoh dalam exam, okay, nyatakan hukum kegravitian semester Newton. So, awak tengok formula, okay, tengok formula, tukarkan formula tu jadikan perkataan. Mana awak kena tahulah, kalau berkadar terus tu dia akan jadi per. Awak kena tahu, benda ni semua kena tahu. Okay, hasil darab M1, jisim pertama, darab jisim kedua. Okay, berkadar songsang dengan R kuasa 2. R tu apa? Jarak antara pusat pertama pergi pusat ke 2. Okay, itu adalah tajuk yang kita bincang sebelum ni. Okay, sekarang awak kena tahulah dah. Ni formula ni semua kena tahu. Dah tahu lah. Okay, dah tahu dah ni formula ni mewakili apa, G mewakili apa, M mewakili apa. Okay, ingat eh, G ni tak payah hafal, kita bagi dalam SPM. 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Okay, dalam latihan, contoh dalam latihan tak ada, pakai je formula tu. Okay, so kita terus pergi tengok contoh satu. Okay, kita tengok terus contoh satu. Contoh satu ni sama macam dalam buku teks. Okay, sebelum saya terlupa, okay, setiap kali sekarang ni saya bergerak dengan laju eh, sebab saya perasan ada orang ambil kesempatan saya slow, dia pun slow. Okay, so sekarang ni saya akan bergerak dengan laju. Setiap hari saya akan bagi sekurang-kurangnya, mana setiap hari kita jumpa kelas, kita akan bagi, saya akan bagi latihan. Dan latihan tu kena buat hari tu juga di buku latihan. Sama macam kat kelas. Okay, dan awak kena hantar hari itu juga. Di mana? Hantar di Google Classroom. Saya dah aktifkan button tu. Sebelum saya hidekan. Sekarang ni saya dah aktifkan. So, setiap kali awak hantar, contohlah hari ni, contoh. Hari ni saya bagi latihan. Okay, saya bagi latihan. Latihan formatif 3.1. Soalan nombor 3 saya bagi hari ni. Okay, 1, 2, 3 saya bagi hari ni. So, awak sila hantar. Contohlah saya bagi 1, 2, 3. Sila hantar. Hantar macam mana? Hantar macam biasa. Macam awak hantar jawapan exam semalam. Okay, hantar macam jawapan exam semalam. Hantar di Google Classroom. Okay, saya nak sekarang ni saya nak bagi kelonggaran kat awak. Awak nak saya, awak nak hantar dalam Google Classroom sahaja ataupun awak nak hantar di Telegram. So, ada dua tempat je. WhatsApp tak boleh. Kenapa WhatsApp tak boleh? Sebab WhatsApp ni, seandainya, jadi saya beritahu, seandainya telefon saya hilang, saya tak ada backup dah. Sedangkan awak dah hantar pada saya. So sekarang ni saya nak tanya awak, awak nak hantar setiap kali latihan tu, nak hantar kat dalam Google Classroom sahaja ataupun Google Classroom dan Telegram. So Telegram tu setiap kali nak hantar jawapan je. Bincang-bincang tak ada bincang kat situ. Hantar jawapan je. So awak prefer kat mana? Google Classroom saja ke Telegram sekali? Mana ada dua? Nak dua ke nak satu? Ha, tu ayat daripada senang. Okay, kalau awak tanya saya kan, saya lagi suka dalam Google Classroom. Kenapa? Sebab dekat situ saya boleh track siapa tak hantar lagi. Kalau dekat dalam Telegram, saya tak boleh track siapa yang tak hantar lagi. Saya tak boleh tengok, oh, okay, dia ni tak hantar, dia ni hantar lambat. Nah, saya tak boleh tahu. Dalam Google Classroom kita tahu. Contoh, saya bagi due sampai pukul 5 petang. 5 petang tak hantar lagi. Okay, orang ni hantar lambat. So, hantar lambat kita kurangkan markah dia. Ataupun kita bagilah kurang markah kat bahagian mana-mananya. Ha. So, dua orang kat sini dah setuju GC. Okay, so yang lain kalau diam je, saya setuju GC tau. Sebabnya, masa saya bagi tahu tadi, GC lagi selamat dibandingkan dalam WhatsApp. So siapa yang ada masalah GC ni, tolong solvekan dengan segera. Ada dua orang kan? Fatihah dengan Pravena. So tolong settlekan dengan segera sebab memang kita akan gunakan GC. Okay? So saya tak nak membazi masa. Okay, kita dah habis dah. Ingat penghantaran setiap kali hantar latihan, hantar kat situ. Snap gambar terus hantar kat situ je. Tak payah bagi tahu nama awak, tak payah. Sebab saya dah tahu siapa empunya dia. Okay, so kita tengok contoh satu. So contoh satu ni kita dah bincang hari tu. Okay, macam saya beritahu awak,
kepentingan adalah kemahiran menggunakan telefon. So kalau telefon pula, maaf. Kemahiran menggunakan kalkulator. So kalau ada masalah guna kalkulator, mesti jawab. Okey, kita terus tengok contoh kedua. Sebab itu contoh kedua ni saya tak habis bincang mendalam. Okey, saya tak habis bincang sebab hari tu kita tergantung dan ada masalah sikit. Saya pun tak tahu lah masa tu laptop saya problem. Dan tentang PDPM ni hasil laptop problem je. Sebab 24 hour laptop ni bekerja, dia jadi problem lah. Okey, so kita tengok soalan ni. Sebuah roket yang berada di tapak pelancaran mengalami daya tarikan graviti 4.98 darab 10.5 Newton. Okey, berapakah jisim roket itu? Okey, so dekat sini, okey, macam biasa, perkara pertama awak kena highlight dulu ataupun tulis dulu maklumat apa yang dia bagi. Okey, daya graviti. So, dia adalah F. Okey, dia bagi F. Okey, F tulis F berapa. Okey. Seterusnya, apa lagi dia bagi? Okey, dia tanya jisim. Okey, dia tanya jisim. So, jisim tu yang kita nak cari. Okey, sorry ya, saya tulis lambat sikit. Saya punya pen problem. Lepas tu saya memang kena guna mousepad je. Okey, saya punya touchscreen. Sebab bila saya tukar laptop baru ni, saya tak beli yang touchscreen. So dia memang, saya memang tak boleh pakai touchscreen lah. Sebab dia bukan touchscreen. Okey. So M sama dengan M yang kita nak cari. Okey, jisim bumi. Okey. Mesti ada dua objek. Apa dua objek tu? Bumi dengan roket. So ini bumi, satu lagi roket. Okey, mesti roket. Okey, ha, ini roket lah. Ada dua. Awak bayangkanlah roket saya macam pengsan pula dah. Ha, biarlah, tak apalah. Bumi saya ni bulat dah. Nanti awak lukislah dengan kemas. Okey, so sekarang ni. Jisim bumi. M1. Kita anggap bumi sebagai satu jap. Nak tengok mana lain. Okey, kita anggap bumi sebagai satu dan roket sebagai nombor dua. Okey, so M1 ada, M2 pun ada. Okey, so apa kena buat? Substitute. Macam biasa. Okey, jap ya. Saya ajak whiteboard saya. Okay. Alasan kenapa saya guna itulah sebab whiteboard saya lebih terang, jelas dan nyata digunakan dibandingkan kalau saya pakai Google Meet. Google Meet tak berapa clear sangat. Okay, so tadi saya kata F dia dah bagi. F iaitu 4.98 darab 10 kuasa 5. Okay, lepas tu M1. M1 dia dah bagi. M1 ialah 5.97 darab 10 kuasa 24. Okey, M2 dia dah bagi iaitu 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey, lepas tu R. Okey, lepas tu, dia suruh cari. Okey, dia R dah bagi. R ada dah bagi. R dah bagi. So, R kat situ, R pusat bumi dengan roket tu adalah 6.37 darab 10 kuasa. M2 salah. M2 tu lah yang nak dicari. Sorry. R2, R dia dah bagi. R ialah 6.37 darab 10 kuasa 6. Okay, M2 tu yang dia nak cari. Sorry, M2 tu yang dia nak cari. Okay, G tak bagi tapi memang awak dah tahulah. Ini roket, ini bumi, ini roket. Sama macam dalam gambar saya tu. Okay, boleh tak? Jelas tak nampak? Whiteboard saya tu jelas tak? Whiteboard saya jelas tak? Okay. So, apa kena buat? Masukkan dalam formula. So, formula ni adalah F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2. So kita nak cari M2. Apa kena buat? Substitute saja semua nilai tu. 2 kuasa 5. G tengok dalam soalan.
Ataupun tak ada dalam soalan, tengok berapa nilai G. Nilai G tu mesti standard. Okay? Boleh eh? So G adalah 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. M1 kita tahu 5.97 darab 10 kuasa 24. M2 tak tahu. Per R kuasa 2, 6.37 darab 10 kuasa 6 kuasa 2. Okey. So settle kat situ. Apa kena buat? Carilah ni. Carilah ini. Ha, dekat sini kemahiran matematik. Okey, dekat sini kemahiran matematik. Okey. Ha, alhamdulillah jelas. Ha, itulah sebabnya kenapa saya pakai YouTube Live ni. Sebab YouTube Live screen saya, screen yang saya tulis ni nampak jelas. Kalau nak pakai screen laptop, dia macam lambat sikit, renging sikit. So pakai whiteboard lagi cepat. Okay, so ingat eh, bumi adalah nombor satu, roket adalah nombor dua. Okay, so setiap kali keluar soalan macam ni saja penyelesaiannya. Okay, so awak kira-kira awak dapatlah macam jawapan kat buku teks tu. 5.07 darab 10 kuasa 4. Okay, kita pergi seterusnya. Okay, kita pergi seterusnya. Okay, aktiviti 2. Okay, yang ini saya slow down tau. Okay, saya slow down kenapa? Sebab sebenarnya kita kena buat aktiviti, tapi sebab aktiviti ni awak tak buat, so saya kena bincang jugalah. Saya tak bincang aktiviti, saya bincang tentang perbincangan dia tu. Okay? Ha, pening saya mikirkan jawapan dia. Okay, so sekarang ni ada dua jisim. Jisim awak dengan jisim kawan awak. Okay, apa benda ni? Kita nak bincang masalah yang melibatkan hukum kegravitian semesta Newton. Okay, betul tak hubungan yang kita kaji tadi tu? Kita nak kira daya. Berapa kira daya? Maknanya kita kira daya dengan menggunakan konsep hukum kegravitasi semesta Newton. Pakai formula tadi tu lah. Okay, so awak kira ni pasangan pertama ni. Seorang berat 50, seorang lagi berat 53. Lepas tu ini R ni maknanya jarak antara daripada student pertama pergi student kedua. Okay, lepas tu dia tambahkan lagi jarak. Dia tambahkan lagi jarak 4. Mula-mula dia buat 2. Lepas tu tak lama tu dia buat 4. Dia tambah lagi dia jadi 4. Okay, so kalau awak tengok kat sini, daya dia makin berkurang ke makin bertambah kalau awak tengok kat sini? Makin berkurang ke makin bertambah daya dia? Makin berkurang. Sebab lama dah tunggu feedback, saya suruh terus jawab. Daya dia makin berkurang. Okay, daya dia makin berkurang. So, sama macam pasangan yang kedua. Pasangan yang kedua, M1 ni ringan, M2 ni berat sikit. Okay. Tapi jarak dia kita tukar berat. Kau sama. Kenapa berat dia makin, daya dia makin kurang? Sebab jisim dia kita tukar. Kalau awak tengok tadi, ini ringan. Ini ringan. Dia sama, situasi sama. Ini kan ringan. Okay. Ni ringan kan? Ni ringan, yang ni berat. Sama lah macam yang nombor dua tu sama kan? Pasangan kedua tu kan sama? Sorry. Sebab dia pakai mousepad memang dia lambat sikit. Okay, so berat. Okay, so yang kedua pun sama. Pasangan kedua pun sama. Okay, so sekarang ni soalan dia. Bagaimana jisim dua jasad mempengaruhi daya graviti antara dua jasad itu? Okey, dia tanya bagaimanakah jisim dua jasad mempengaruhi daya graviti. Okey, apa jawapan dia? Kalau awak perasan, okey, jisim bertambah, apa jadi dekat daya graviti? Okey, jisim bertambah, daya graviti lagi bertambah. Okey, apa maksud saya kat sini? Okey, kalau awak tengok kat sini, okey, jisim kat sini, okey, jisim, tengok jisim. Jisim dua jasad mempengaruhi daya graviti antara dua jasad. Okey, sekarang ni yang kita ubah R. R kita ubah, betul tak? So daya dia berubah. Seandainya R kita tak ubah,
jisim tu yang kita ubah pun sama, daya graviti pun akan bertambah. Ini sebenarnya calculation. Ini awak kena tahu daripada calculation. Okay, saya cuma bincang perbincangan saja. Apakah kesan jarak antara dua jasad ke atas daya graviti antara dua jasad itu? Okey, apa jadi? Jarak antara kesan jasad antara dua, kesan jarak antara dua, maknanya apa kesan jarak tu dengan daya graviti? Ah, saya cakap ayat dia. Apa kesan jarak tu? Jarak tu, jarak antara M1 dengan M2 dengan daya graviti. Okey, semakin bertambah jarak, semakin berkurang daya graviti. Okey, kalau awak tengok kat sini 2 dengan 4. Ni kan, 2 dengan 4 kan? So, 2 dengan 4, dia makin bertambah kan? R makin bertambah, nampak tak? R makin bertambah. R makin bertambah daripada 2 jadi 4. Tapi, daya graviti dia tak bertambah. Dia berkurang. Okey, sebenarnya apa yang saya tengah bincang ni, okey, sekejap. Nak share whiteboard. Okay, saya nak share whiteboard. Apa yang saya tengah nak bincang dengan awak ni adalah hubungan antara formula F sama dengan G M1 M2 per R2. Okay, maknanya kalau R ni kecil, R ni kurang, R ni kurang, okay, R ni kita kurangkan, F ni akan jadi besar. Okey? Sama juga dengan M. Kalau M ni kita naikkan, F akan naik. Kalau M ni kita turunkan, sekejap, saya pakai pen warna lain pula. Okey, kalau M ni kita turunkan, dia akan turun, F akan turun. Kenapa? Sebab F ni berkadar terus dengan M1, M2. Tapi dia berkadar sorang dengan R. Faham tak kat situ? Faham tak? Boleh ke? Boleh ke? So kalau F, M naik, F akan naik. Okay. Tengok warna pen. Saya pakai warna pen. Mewakili warna pen tu. Okay. Kalau R turun, F akan naik. Okay. Dan satu lagi. Kalau M2 turun. Ni tadi M1 dan ni M2. Kalau M2 turun, macam saya cakap saya M2, M, tak kisahlah M, M. M tu turun, F akan turun. Kenapa? M berkadar terus, R berkadar songsang. Okey, faham eh? Okey dah, yoga faham, so yang lain tak ada masalah lah tu. Kalau ada masalah awak kena feedback dengan saya tu sebab saya nak cepat ni. Okey, so selepas tu, okey, ni apa kesan jarak, semakin jarak, semakin bertambah jarak, semakin berkurang daya graviti. Okey, so mengapakah daya graviti antara antara anda dengan rakan anda punya magnitude yang kecil? Okey, jisim yang kecil mempunyai daya graviti yang sangat kecil. Okey, so ini. Ini adalah hubungan antara yang kita cerita tadi lah. Okay, yang kita bincangkan tadi. Makin besar jisim, makin besar daya graviti. Makin bertambah jarak, makin berkurang daya graviti. Semua yang saya bincang dekat whiteboard saya tadi tu. So boleh tengok balik whiteboard saya kan? Okay, kita terus tengok kepada aktiviti 3. So aktiviti 3 ni eh. Okay. Cikgu sebelum dia tak pernah berbincang aktiviti-aktiviti. Memang tak pernah bincang sebab sebelum ni aktiviti dia tak complicated macam bab tiga ni. Bab tiga ni kena faham. Sebab tu saya kena bincang aktiviti ni. Okay. So aktiviti ni sama juga. Dia sebenarnya bukannya awak nak kena buat eksperimen. Bukan. Awak kena kira. Kiraan ni adalah kiraan. Kalau saya suruh awak buat nanti, takut tak boleh jawab. Sebab tu saya bincang sama dengan awak. Okay.
So, dia tanya, berapakah daya graviti ke atas satelit itu sebelum satelit itu dilancarkan? Okey, soalan saya. Okey, sebelum dilancarkan. Okey, tengokkan buku saya soalan dulu. Okey, sebelum dilancarkan, dekat mana kedudukan satelit itu? Sebelum dilancarkan, dekat mana kedudukan satelit itu? Kenapa saya tanya soalan dia tu ni? Ha, nak jawab soalan nombor satu ni? Berapakah daya graviti ke atas satelit sebelum satelit dilancarkan? Ha, sebelum dilancarkan, kat mana kedudukan satelit tu? Gambar tu adalah setelah dilancarkan. Ha, kat mana kedudukan satelit tu sebelum dilancarkan? Okey, ha, cepat. Okey, ha. Jawapan sebelum dilancarkan dekat mana? Mana? Satelit tu berada di mana sebelum kita lancarkan? Ha, dekat mana? Dekat. Eh, tak ada seorang pun jawab. Okey, saya jawablah sebab nak cepat kan. Okey, sebelum dilancarkan, okey, sebelum dilancarkan, satelit tu ada kat mana? Satelit tu ada kat bumi lah. Alahai, ini kan bumi, ini bumi dari bumi. Okey, selepas dilancarkan, dia mesti dekat orbit satelit tu. Bila dia dah dilancarkan, dia dekat sini lah. Ni bila dia dah dilancarkan dekat sini. Okey? Sebelum dilancarkan, dia mestilah ada dekat bumi. Ha. Kenapa saya tanya soalan macam tu, cikgu? Kenapalah cikgu tanya soalan macam tu? Sebab nak jawab soalan satu tu. Kan dia tanya, berapakah daya graviti kat atas satelit itu sebelum satelit itu dilancarkan? So, kita kena pakai formula F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2. So, nak kena kira daya kat sini. G tak ada masalah. M tak ada masalah. M ambil M bumi. M2 ambil M satelit. Tak ada masalah. M satelit dah ada. M bumi dah ada. Tapi yang tak adanya adalah R. Ha, berapa nilai R kita nak pakai sekarang ni? Okay, ha, berapa nilai R kita nak pakai sekarang ni? G ada. M1 adalah bumi. 2 tu adalah satelit. Okey. Yang satu yang dua ada. R tak ada. Ha. So berapa nilai R? Tolong bagi saya jawapan berapa nilai R. Berapa nilai R? Ha. Cepat. Tolong feedback. Tolong respon. Sebab bila tak pakai Google Meet ni, memang awak kena respon. So, kalau tak respon, memang kita tak tahu. Okay, berapa nilai R? Ainul jawab di permukaan bumi. Okay. Farhan jawab bumi. Okay, betul lah mana bumi. Okay, cepat. Ha, berapa nilai R sekarang? R yang kita nak masuk sebab nak kira soalan pertama tu. Berapakah daya graviti ke atas satelit sebelum satelit itu dilancarkan? Ha, berapa? Cepat. Eh, senyap je. Ha, cepat. Berapa nilai R? Okey, betul ke? 4.22 darab 10 kuasa 7. Betul ke? Macam Yoga cakap. Berapa ramai yang setuju? Yoga cakap 4.22 darab 10 kuasa 7. Betul? Betul tak? Soalan saya, tadi saya tanya kan soalan. Dekat mana kedudukan satelit sekarang sebelum dilancarkan? Dia dekat mana? Dia dekat mana? Tadi dah jawab kan?
Ainul Mardia jawab. Farhan jawab. Jawab tadi apa? Jawab di bumi. Di bumi. Okey. Bila jawab di bumi, boleh tak kalau kita ambil 4.22 darab 10 kuasa 7? Boleh ke tak boleh? Ya, pandai pun. Pandai pun Tisha. Okey. Tisha jawab 6.37 darab 10 kuasa 6. Betul. Sebab sekarang ni, satelit tu tak dilancarkan lagi. Satelit tu tak pergi jauh daripada bumi. Dia masih ada di bumi. So dia punya jarak tu adalah 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey. So kat sini, yang ini 6.37 darab 10 kuasa 6. Ingat eh? Baca soalan tu betul-betul. Okey. Sebab kalau tak jawab soalan tu, awak tak baca betul-betul, awak akan jawab macam mana yang awak jawab? Awak akan jawab 4.22 darab 10 kuasa 7. Jawapannya adalah 6.37 darab 10 kuasa 6. Satu saya kena bincang awak, saya kena buat kelas ajar, saya yang ajar. Sebab kalau video tu ajar, okey saya boleh buat macam tu, tapi saya kena ajar jugalah. Mana dua kali saya kena ajar. Video bagi, yang itu pun kena bagi. Supaya awak dua kali faham. Okey, boleh eh? So kat sini, M1, M2 tu masukkan macam biasa, G masukkan macam biasa, R kat sini, R ni eh. Okey. Boleh tak? So nanti awak kira, awak akan dapat, saya tunjuklah jawapan saya. Sebab tak nak bagi masa kan. Okey, ha tu jawapan saya. 1.12 darab 10 kuasa 4 Newton. Okey, soalan saya seterusnya. Saya nak tanya awak, nak tengok awak faham ke tak tajuk graviti. Okey. Daya graviti satelit BA dan daya graviti satelit DB. Mana lagi besar? A atau B? A atau B? Daya graviti mana yang besar? A atau B? Okey. Ha, cepat. Selesai soalan. Tak apa kalau awak rasa perlu salin, nanti tengok balik video YouTube ni, nanti awak salin nak balik. Sekarang ni kita nak gerakkan cepat kelas kita supaya kita boleh habis on time apa yang saya target bagi kat awak. Okey, nanti tengok balik eh. Kalau nak salin jawapan ni, nak salin kiraan ni nanti kemudian. Boleh tak? Sebab tu saya buka YouTube live. Okey, ha, cepat. Okey, soalan saya. Daya graviti DA, daya graviti satelit DA dengan daya graviti satelit DB, mana lagi besar? A atau B? Soalan saya. Sorry, saya tak tunjuk gambar lah. Ya Allah. Sorry, cikgu ni pun bengong. Okey, satelit DA dengan satelit DB. Kedudukan A, satelit tu dekat A dengan satelit tu dekat B. Ah, mana lagi besar? Ha, tu baru betul. Sorry ya. Tak ada seorang pun tanya saya. Cikgu mana gambar? Cikgu tak ada gambar pun. Okey, ha, cepat. Satelit DA, saya tanya daya graviti satelit DA dengan daya graviti satelit DB. Mana lagi besar? Mana lagi besar? Mana lagi besar? Okey, mana lagi besar? Jawapan, adakah anda yakin dengan B? Okey, siapa-siapa boleh masuk konti bagi tahu kenapa jawapan dia B. Tekan je link tu. Saya nak tahu kenapa awak jawab B. Ha, cepat. Siapa yang berani naik konti, saya bagi reward kat awak. Ha, cepat.
Kenapa awak jawab B? Kenapa awak berani jawab B? Kenapa awak cakap B? Kenapa bukan A? Ha, cepat. Naik konti tu, tekan link tu, terus naik konti sama dengan saya. Lah, cepatlah. Takkanlah. Macam itu pun tak boleh. Cepatlah. At least saya ada kawan lah kat sini. Kalau tak, tak seorang-seorang. Cepat. Tanu, cepat tanu. Yoga. Ha. Cepat. Saya accept awak. Eh, cepatlah. Saya tengah tick attendant. Ha, cepat. Apa sebab awak kata B? Ha, kenapa awak kata B? Okay, cepat, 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 cepat. Okeylah, kalau tak nak masuk konti bagi tahu. Kenapa sebab awak jawab B? Kenapa jawab B? Malulah cikgu. Alahai. Bukannya siapa tengok pun. Kawan awak juga yang tengok. Cepat. Kenapa awak jawab B? Tak apalah. Type je lah. Nak buat macam mana dah segan kan. Saya nak buat macam mana dah. Pelajar sekarang ni semua nak segan. Okay, cepat. Kenapa jawab B? Cepat. Bazir masa kita dah kat sini. Kenapa awak jawab B? Masa tengah tulis tender ni. Kenapa awak jawab B? Sebab jisim dia besar. Saya tak tanya. Objek sama, satelit. Saya tanya satelit. Satelit di A dengan satelit di B. Satelit yang sama eh. Bukannya gambar saya mentang-mentang lah gambar saya sini kecil. Gambar saya sini besar. Awak kata sini lagi besar. Di sini. Tak. Satelit yang sama. Tepuk pula nak tulis. M sama dengan. Berapa M bila tu eh? Di sini satelit. 1.20 darab 10 kuasa 3. kg. Dekat sini pun sama. M dia adalah 1.20 darab 10 kuasa 3 kg. Sama, sama. Jisim dia sama. Okey, sekarang ni. Okey. Jap. Tengah menulis attendance sebab nanti sekejap ya. Okey, kawan awak kata sebab jisim dia besar. Okey, Arisha kata sebab B lagi jauh. Ya, itulah jawapan yang dicari. Okey, kerana B lagi jauh. Tapi jawapan dia bukan B. Jawapan dia adalah A. Daya graviti A lagi besar daripada daya graviti B. Okay, daya graviti A lagi besar daripada daya graviti B. Kenapa? Kan tadi kita dah bincang hubungan antara F dengan R. Kan jarak pusat bumi ni pusat kan? Jarak pusat ni pergi ke B, kedudukan dia lagi jauh. Ada lagi jauh. Tapi kalau ini pergi sini, dekat. Maknanya contohlah saya kata sini R2, sini R1. R1 lagi kecil daripada R2. Kan hubungan kat sini, lagi besar R, lagi kecil lah F. So daya graviti dia adalah kecil di B. Okay. Hubungan, hubungan. Ni awak kena kaji hubungan F dengan R. Saya terbalikkan je. Saya pusing je balik. Saya pusing je balik benda tu jadikan soalan. Awak dah tak boleh nak jawab. Okay? So jawapan dia adalah B.
Okay, jawapan dia adalah B, daya graviti B adalah, sorry, saya tanya apa, daya graviti mana yang lebih besar kan? Saya tanya apa eh? Mana tu daya graviti yang besar, betul tak? Jawapan dia adalah A. Saya tak ingat jawapan, apa soalan saya, saya tak ingat. Sama Abel nanti nak kena tengok balik dalam YouTube lah ni. Okay, sebab saya, ingat saya tanya, antara dua lokasi A dengan B, mana daya graviti lagi besar? So, jawapan dia adalah A. Kenapa jawapan A? Sebab A jarak dia lagi kecil dibandingkan B. B jarak dia lagi besar. Apa ni cikgu? Bukan jarak lagi besar, daya lagi besar cikgu? Tak, bukan. Awak kena tengok balik hubungan dia. Okay, kena tengok balik hubungan. Okay, kena tengok balik hubungan eh. Okay. So settle kat situ. Boleh eh? Okay, ha, teacher dah jawab okay. So, saya tutup whiteboard eh. Okay, kita nak terus sambung. Okay. So awak dapat jawab tu. Okay. So bandingkan jisim bumi, jisim satelit, jisim matahari. Alah ni soalan basic. Akak awak tak tahu jisim matahari dah lebih besar. Macam mana tahu? Tengoklah dekat soalan tu. Tengok dekat aktiviti tu kan. Jisim matahari 1.99. Okay, kalau awak tengok kat sini kan. Nampak tak? Jisim matahari 1.99. Jisim bumi adalah 5.97. Darab 10 kuasa 20 bat. Okey, jisim satelit 1.20 darab 10 kuasa 3 kilo. Mana satu lagi besar? Okey, ni tak masalah kan? Okey, seterusnya, soalan seterusnya. Bandingkan jarak. So jarak. Bandingkan jarak, dia suruh bandingkan jarak. Sorry. Bandingkan jarak antara bumi dan satelit. Bumi dengan satelit dan jarak di antara matahari dengan bumi. Okay, so jarak antara bumi dengan satelit dengan jarak di antara matahari dengan bumi. Mana satu lagi besar? Ni pemahaman awak nak tengok gambar. Hari ni saya jawab pemahaman nak tengok gambar. Berdasarkan gambar tu apa yang kita boleh dapat. Okay, mana lagi besar? Mana lagi besar? Jarak antara bumi dengan satelit. Okey. Bumi, ni bumi. Okey, ni bumi saya pangkal eh. Ni bumi dengan satelit. Ha, ni yang pertama dia suruh bandingkan. Okey. Yang kedua dia suruh bandingkan matahari dengan bumi juga. Okey, ha, mana jarak lagi besar? Alah, ni soalan senang sangat ni. Apa jawapan? Okey. Apa jawapan? Okey, apa jawapan? Jawapan dia mestilah bumi lagi besar. Eh, sorry. Matahari dengan bumi lagi besar dibandingkan bumi dengan bulan. Ha, matahari dengan bumi. Okey, itu jawapan dia. Eh? Okey, lepas tu nombor tiga. Nombor tiga tak naklah bincang. Kita tak nak bincang. Nombor empat. Okey, nombor empat. Ha, nombor tiga tu jawapan dia. Sebab saya dah tulis jawapan, so memang awak akan nampak jawapan dia. Okey, nombor empat. Hitungkan daya graviti antara bumi dengan satelit. Okey. So ini, cuba kira, tolong kira apa jawapan dia. Bumi dengan satelit. Okay, tengok buku teks muka surat 82 soalan nombor 4A dengan B tu. Ha, sila kira sekarang. Sila kira sekarang. Okay, sila kira sekarang. Di menggunakan formula mana? Formula yang kita dah bincang sebelum ni tadi. F sama dengan G M1 M2. Okey, jap saya keluarkan wallet saya. Okey. Okey. Pakai formula apa? F sama dengan G M1 M2 per R kuasa 2. Okey, nah sila buat untuk 4A. Apa jawapan? 4D. Apa jawapan? Sekarang.
Sekarang. Okay, sekarang cepat. Sebab dah nak habis dah kelas kita. Okay, ha, cepat. Cari jawapan A tu. Ha, cari jawapan 4A, 4B. Dah dapat jawapan, bagi tahu. 4A, 4B. Sekarang ni tanya. Bumi dengan satelit. Okay. Soalan saya. Ah, kira dulu, kira, kira dulu. Okay. Nanti awak confuse tak? Cikgu ni banyak sangat soalan nak tanya. Okay, ha, kira dulu. 4A tu apa jawapan? 4A, 4B. Tolong respon ya, sebab kalau awak tak respon, saya tak tahu sama ada awak faham ke tak. Dan sambil-sambil awak buat tu lah, buat pengetahuan awak sekarang ni, pengetua hari-hari, dia akan semak tau. Siapa yang tak datang masuk kelas sebab cikgu akan report dalam grup. Dalam grup, so siapa yang tak datang tu, dia akan warning nanti. Malam kelas saya dah kena warning dah 3 ETSM. 4 orang saja join kelas online. Okay, ha, begitu cari suruh dorang join lah. Okay, dah start. Ni yang terakhir. 4A, 4B ni. Sebelum kita masuk, ada satu kerja awak kena buat ni. Latihan satu. Ada kerja lain nak kena buat. Okay. Sambil-sambil tu, awak kira nanti ya. Okay. So, kira 4A, 4D dengan 5 tu. Boleh tak? 4A, 4B, 5. 4A, 4B, 5. Okay. Tak apa, nanti boleh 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 bagi tahu saya dalam grup, dalam WhatsApp nanti. Tak apa, tak masalah. Sekarang ni saya ada benda lain nak bincang awak. Okay. Boleh tunjuk jawapan dah pula. Okay. Okay, sekarang ni saya ada benda lain yang nak bagi tahu awak. Okay. Okay, itu buat nanti kemudian. Okay. So, kerja rumah untuk topik hari ini adalah soalan mana? Okay, tengok buku teks muka surat 95. 95. Okay. Sila jawab soalan nombor 3 tu sahaja. Sekejap, dia kena share screen juga. Kalau tak share screen, nanti blur, tak tahu mana satu soalan. Mana satu yang cikgu tengah bincang, cikgu. Okey. Buku teks, saya terpaksa buka buku teks sekejap. Nombor 3, okey. Saya tambah sikit. Okey. So, buku teks. Tengok muka surat 95. Okay, 95. Ni buku teks ya. Kita tengah buka buku teks ni. Okay, 95 latihan formatif 3.1. Okay, sila jawab soalan nombor 3 sahaja. Kenapa jawab nombor 3 cikgu, nombor lain tak boleh? 1, 2 saya tak minat. Saya soalan-soalan tanya apakah hukum kegravitian tu, awak kena ingat lah tu. Ha, ni soalan nombor 3 eh. Nombor 4 tak boleh jawab lagi, ini untuk subtopik seterusnya. Bukan subtopik seterusnya, subtopik yang sama tapi ada lagi yang kita kena bincang. Okey, soalan nombor 3. Sila jawab, okay, sila jawab dan hantar di GC. Saya terus tanda. Okey, boleh eh? Boleh? Okey. So, habis sampai situ. Okey, saya ada perkara lain yang saya nak bagi tahu awak. Okey. Sekarang ni, awak nampak tak dekat dalam Google Classroom awak?
ada satu folder saya tulis. Okey, satu folder saya tulis. Ah, ni ya, setiap kali hantar latihan ni ya. Link penghantaran. So, klik kat penghantaran latihan tu. Nanti saya buatlah tajuk penghantaran latihan format 3.1 soalan 3. Ah, okey, soalan 3. Saya tulislah kat sini. Okey, boleh ya. Due date ni saya tak update lagi ni. Nanti saya update. Okey, sekarang ni, perasan tak satu tu PBD fasa 1? Okey, yang ni. Perasan tak? Perasan kan? Okey, dekat sini. Okey. Kalau awak kat sini, berikut merupakan bahan bagi projek deep learning bagi fasa 1. Sila lengkapkan semua jawapan. Okey, sebenarnya ini saya patut bagi tahu awak semasa sebelum kita cuti PKP itulah, sebelum kita mula PKP. Tapi masa tu kita baru je habis ujian 1 dan nak bincang-bincang. Ha, kalau awak ingat lagi lah masa tu kita baru habis ujian 1 nak bincang-bincang. Okay, so saya tak sempat lah buat masa tu. Dan sepatutnya saya kena bincang masa belum mula kita kelas PDPR. Tapi masa tu tak sampai lagi subtopik ni, so saya kena skip dulu. Okay, tak apa, terlambat pun tak apa. Asalkan awak ada evidence. Apa benda evidence tu? Maksudnya awak ada buat produk tu. Okay, macam tahun lepas awak dah buat PDF, sign kan? Okay, untuk student saya, sama lah tak kisah student saya ke yang kelas lain pun sama. Semua cikgu sign form T memang buat projek tu, projek PBL. Tahun lepas kita buat BAM. Okay, kita buat BAM, kita buat cold pack, hot pack kan. Okay, tahun ni, okay, tahun ni untuk fizik, okay, untuk fizik pun awak kena buat satu produk juga. Okay, produk apa benda awak kena buat? Okay, produk yang awak kena buat adalah roket. Okay, kalau awak tengok kat situ, saya tulis PBD fasa 1. So, PBD fasa 1 tu yang tak ada perkataan roket tu. Okay, PBD fasa 1 je. Ni, yang ni kan. Okay, ni. Okay, sekejap je lah. Tak apalah, sekejap je lah. Sekejap je mana? Okay, sekejap boleh lah. Sekejap, sekejap. Okay, dia ada PBD fasa 1. Fasa, sekejap. Saya kena cancel sekejap. Okay, PBD fasa 1, fasa 1 dengan fasa 1 roket, betul tak? Kalau awak tengok kat situ lah. Okay, apa benda tu? Sekejap, saya kena buka saya punya note balik. Okay, sekejap ya. Okay, kalau awak tengok kat situ, okay, PBL tu, fasa 1. Okay, ini adalah soalan dia. Okay, ini adalah soalan dia. Okay, soalan tu awak kena jawab. Okay, awak jawab, hantar di dalam link yang saya bagi itulah. Okay, setiap pelajar yang dah jawab soalan tu, okay, dia jawab betul semua. Salah sikit-sikit tu saya maafkanlah. Betul lah, majoriti betul. So, layak dapat TP4. Seandainya satu hari nanti, okay, ataupun lepas ni, cikgu, kenapa cikgu bagi saya TP3, cikgu? Sedangkan saya buat semua PBD, cikgu, kenapa cikgu salahkan? Ha, suruh saya betulkan balik. Maksudnya awak ada evidence, awak dah buat, awak layak dapat TP4. Okay, faham tak sampai situ? Faham tak? Tak ada. Okay, faham tak? Okay, lepas tu, okay, kalau awak tengok, okay, kalau awak tengok di sekarang ada masalah tak? Yang saya terangkan tadi pasal yang pertama tadi tu, yang tentang PBD fasa 1, bukannya nak dapatkan TP5, TP6, faham tak sekarang? Faham tak? Okay, saya ulang balik, PBD fasa 1 tadi tu kalau awak buat, awak akan dapat TP4 sekurang-kurangnya. Okay, sekurang-kurangnya awak akan dapat TP4. Okay, untuk nak dapatkan TP5 dan 6. Okay, 5 awak kena buat kerja ni, kalau tak memang awak tak akan dapat. Okay, apa kerja kena buat? Okay, tengoklah dekat Telegram yang saya bagi, sorry Telegram pula, Google Classroom yang saya bagi tu. Okay,
awak kena cipta roket. Dia sebenarnya ada dekat buku teks, muka surat 63. Tengok buku teks muka surat 63. Dia sebenarnya sama macam buku teks surat 63. So apa awak kena buat? Awak kena buat roket. Okay, awak kena buat roket. Okay, so buat roket ni, kalau sebelum ni, awak buat dalam kumpulan kan? Okay, tapi sekarang ni bila PKP, awak macam nak buat dalam kumpulan, nanti tak pasal-pasal nanti awak kata, cikgu saya pergi rumah dia buat roket lah cikgu, saya kena COVID cikgu. Wah, saya tak nak bagi alasan cikgu. So tak ada pilihan lain, awak kena buat sendiri. Okay, awak kena buat sendiri. Jelas eh? Boleh tak? Boleh faham tak? Saya tak boleh klik dah pula. Dia tak bagi saya untuk nak klik benda tu. Ah, okay. Ni. Tengok eh? Kalau ikut sini dia kata berkumpulan, tapi saya tak bagi berkumpulan sebab awak tak boleh pergi ke rumah kawan awak. Okey, lepas tu bila buat roket, awak dah buat roket kan? Sebelum buat roket tu, buat sama macam tahun lepas. Okey, apa bahan yang awak perlukan? Tulis. Tulis kat mana? Tulis dekat dalam kertas kajang. Kertas kajang boleh, kertas A4 boleh. Macam tahun lepas. Faham tak? Pula ke awak perlu saya buat Google Meet dengan awak sekejap untuk terangkan benda ni sebab memang awak kena buat benda ni dan memang ada banyak soalan nanti awak akan tanya. Okey, perlu tak? Sebab dalam YouTube live ni dia macam lambat sikit. Saya takut nanti awak ada masalah nanti awak tanya saya. Awak tak faham lagi. Okey, tak apa macam ni. Sebab bila saya tengok tak ada feedback tu, saya rasa memang awak takut tak faham ni. Okay, kita stop kelas kita sekarang di YouTube Live. Okay, saya akan bagi link Google Meet. Okay, saya bagi link Google Meet. Tak lama pun, sekejap je. Sebab nak terangkan PBR ni. Sebab nanti takut nanti awak tanya saya nanti. Itu nak elakkan. Okey, sekarang ni buat Meet betul. Saya buat Meet. Okey. So, sekarang saya bagi link Meet. Sila join Meet tu sekarang. Sila join Meet tu sekarang. Okey, kita jumpa di Meet. Assalamualaikum. Kita jumpa di Meet eh.